Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Zulfitri Yusof dalam agenda awal ini. Saya langsung dari studio kami di Bukit Keuangan Kuala Lumpur. Malam ini kami meneruskan perbincangan dan juga analisis mengenai tragedi yang berlaku di Masjidil Haram pada Jumaat lepas kerin tumbang di sana dan dalam aspek pada fokus pada kami dalam agenda awal ini pada malam ini akan lebih memfokuskan kepada daripada sudut kejuteraan dan juga forensik kejuteraan yang mungkin kita dapat fahami kerana apabila kejadian itu berlaku pada hari Jumaat lepas ramai di kalangan masyarakat dan juga mereka di media sosial yang mengatakan dan juga mempersoalkan ini tahap keselamatan selepas kejadian itu berlaku dan ada beberapa perkara asas yang mungkin kita dapat fahami pada malam ini khususnya daripada aspek keselamatan di uh, tempat pembinaan dan juga dari aspek bagaimanakah proses prosedur yang dilakukan pasca kejadian tragedi kren tumbang di uh, uh, Masjidil Haram. Tapi kita buka skop yang lebih luas lagi. Saya bersama dengan Profesor Insinyur Dr. Hanimah Osman, merupakan pengarah Pusat Kejuruteraan Forensik, Fakulti Kejuruteraan Awam dari Universiti Teknologi Malaysia, UTM. Terima kasih Prof kerana bersama kami malam ini walaupun sibuk dengan beberapa pembentangan dan juga bengkel di Putrajaya. Mungkin... Uh, Perkara yang ramai orang bertanya ialah selepas kejadian atau tragedi yang berlaku pada Jumaat lepas, adakah selamat keadaan di Masjidil Haram dan pembinaan masih lagi diteruskan. Akan tetapi sebelum kita pergi dengan lebih analisis dan juga lebih mendalam mengenai perkara itu, mungkin dari aspek kepakaran dan juga kemahiran Prof sendiri apabila melihat kepada tragedi yang berlaku di Masjidil Haram, kren yang uh, tumbang adalah sebuah kerin jenis mudah alih dan juga tumbang ketika cuaca yang agak ekstrim di, uh, ketika itu di Mekah dengan hujan lebat dan juga katanya ada petir dan sebagainya. Mungkin sikit sebanyak yang kita dapat fahami daripada rintitan peristiwa pada hari kejadian Prof. Uh, terlebih dahulu saya mengucapkan tahniah kepada uh, mangsa, man, uh, keluarga mangsa yang terlibat dalam kejadian yang amat menyedihkan itu. Balik sebenarnya kepada soalan tadi, uh, saya rasa apakah punca kepada kejadian itu uh, dari segi te teknikalnya ya, dia ini adalah kita tengok dari segi apa yang berlaku pada ketika itu, uh -huh. sejurus sebelum itu uh -huh. ya, kalau kita perhatikan sejurus sebelum itu, uh -huh. uh, berlaku hujan ribut uh -huh. dengan uh, after kilat ya, uh -huh. pada ketika itu uh -huh. so dalam kajian forensik ini ya, serupa dengan forensik uh, jenayah misalnya uh -huh. ya, kita lihat kepada apakah yang berlaku sejurus sebelum itu. Uh -huh. Jadi dalam hal ini ada dua perkara uh -huh. iaitu uh, hujan lebat uh -huh. dengan angin yang sangat kuat Lincang. pada kelajuan 40 km sejam. Uh -huh. se selain daripada kilat. Uh -huh. So uh, daripada angin yang sangat kuat ini tekniknya dia akan ...menyebabkan daya uh -huh. ya yang sangat besar bertindak kepada crane itu. Uh -huh. Ya dan kita tahu crane itu adalah jenis crane mudah alih. Uh -huh. Ya mudah alih yang Kestabilannya adalah bergantung kepada keseimbangan daya uh -huh. di antara beban yang diangkat tu uh -huh. dengan pengimbang daya ataupun yeah, weighing balance yang yeah, uh -huh. di di belakang crane itu. Uh -huh. So dalam keadaan uh, semasa kejadian itu berlaku. Uh -huh. uh, kalau kita tengok apakah rentetan yang berlaku sebelum itu, crane uh, itu tidak ada uh, pekerja ya yeah. pada ketika itu pukul 5.20 petang hari Jumaat. Tidak hari cuti. ada pekerja. Hari Tadi. cuti. Uh -huh. Jadi, maknanya kerin itu berada dalam keadaan stabil. Uh -huh. ya? Jadi, dalam proses pembinaan sebenarnya. Ha, uh -huh. Ya. Tetapi, apabila berlaku sahaja uh, hujan ribut itu dengan angin yang sangat kuat, kerin itu tombang. Uh -huh. Jadi, di sini ada dua. Satu, apakah uh, kesannya kilat itu. Kilat ni dia boleh menyebabkan satu suhu yang sangat tinggi uh -huh. yang akan menyebabkan bahan-bahan dalam anggota struktur itu ya berubah dia punya kekuatan dia dan boleh menyebabkan fail. Uh -huh. Tapi kalau kita tengok gambar yang saya dapat daripada uh, internet uh -huh. uh, kita dapati dia punya bahagian trailer ataupun trak tu dia terbalik uh -huh. sekali daya ya uh, uh, uh -huh. yeah. so bila dia terbalik maknanya apakah yang menyebabkan dia terbalik tentulah dia punya Imbangan. boom ataupun joran mm. itu mm -hmm. ya, dan di sini dapat kita simpulkan dengan andaian yang saya ya, buat berdasarkan kepada maklumat itu mm -hmm. uh, bahawa angin itu yang telah uh, melebihi daripada tahap yang kita reka bentukkan kemungkinan adalah penyebab utama mm -hmm. dan ini adalah ya, uh, merujuk kepada beberapa kajian yang uh, saya lakukan daripada researcher yang ya, sebelum ini mm -hmm. uh, dengan kelajuan 40 km sejam beberapa kes telah berlaku di mana krim terbalik-terbalik dan dalam kejadian yang berlaku pada hari Jumaat lepas katanya sehingga 65 km sejam satu jumlah yang Agak berkali-kali ah, ganda. So, dari ah, so itu adalah lebih lagi memayakan sekiranya kelajuan itu lebih daripada 40km sejam. Dalam aspek itu, sudah pasti dalam projek yang berskala mega seperti ini, uh -huh. faktor keselamatan dan juga uh, banyak perkara yang menjadi pertimbangan, uh -huh. khususnya dalam faktor keselamatan pembinaan, uh -huh. kalau mengambil kira kepada skala di... Uh, tanah suci Mekah yeah. dengan keadaan jumlah uh, jemaah haji yang makin bertambah dan sebagainya yeah. jadi ada yang bertanyakan a uh, mengapa tidak dihentikan pembinaan dan sebagainya mm -hmm. tapi dalam aspek kejur kejuruteraan dan juga prosedur di tapak pembinaan uh, apakah perkara yang diambil kira khususnya dalam projek-projek yang berskala besar seperti ini kalau secara yeah. umumnya prof kalau kita dapat fahami uh, secara umumnya sebenarnya uh, apabila berlaku saja sesuatu uh, kemalangan mm -hmm. di tapak bina Uh, kita akan menghentikan pembinaan serta-merta. Uh -huh. Itu adalah uh, atas arahan kalau di Malaysia atau di mana-mana tempat saya rasa uh, Jabatan kuasa uh, Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan. Uh -huh. Ya, apabila berlaku saja kemalangan uh, pihak polis akan masuk ke kawasan uh -huh. tapak uh -huh. ya bersama dengan pihak bomba sekiranya perlu uh -huh. dan kemudian pihak uh, Jabatan Keselamatan Pekerjaan uh -huh. akan mengarahkan supaya dihentikan serta-merta. Uh -huh. Sehingga penyiasatan dilakukan. Uh -huh. So, apabila penyiasatan dilakukan dan didapati keadaan memauskan keselamatan terjamin maka barulah boleh dimulakan kerja itu seterusnya uh -huh. dan saya yakin ya prosedur ini telah diikuti kerana ia adalah piawai uh -huh. di mana-mana negara di dunia uh -huh. ya di mana setiap uh, negara itu dia ada badan pemantau ya uh, dan di bawah akta OSHA sebenarnya uh -huh. uh, kontraktor terlibat mestilah mengikuti peraturan yang telah ditetapkan ini. Uh -huh. Uh -huh. Jadi dalam uh, kes yang berlaku di Mekah ini, walaupun ya, dengan keadaan jemaah yang terlalu ramai, uh -huh. ya, dengan keadaan pembesaran Mekah ya, bangunan yang terlalu rapat ya, saya rasa perkara-perkara uh, ini telah dipatuhi ya, uh, dan kalau ada pun kemungkinan yang berlaku ialah kerana keadaan, keadaan uh, lokasi uh, sebab pemilihan lokasi ini adalah satu strategi di dalam a uh, uh, apa tu grid ni penggunaan grid ni gimana lokasi grid sini letakkan grid ha, itu terlalu rapat di antara sesama lain uh -huh. ha, dan apabila dia terlalu rapat maka ada had ya bagaimana sudut ya itu diperlukan boleh berfungsi ha, ya. boleh berfungsi ya bagaimana dia punya uh, jarak maksimum uh -huh. ya dengan keadaan bangunan yang terlalu rapat dengan terletak rapat pula dengan uh, apa tu bangunan Safa dan Marwah uh -huh. ya yang yang baru dibina itu. Uh -huh. Jadi walaupun pun uh, saya yakinlah benda ini sudah dipatuhi cuma uh, dalam kejuruteraan ini sebenarnya ada satu yang kita uh, perlu ingat bahawa uh, sebaik mana pun reka bentuk perancangan yang kita lakukan ya yeah, uh, apabila berlaku sesuatu yang di luar jangkaan uh -huh. Ya, Itu di luar boleh kemampuan berlaku. manusia. Ya. Prof, kita ya. nak berhenti buat kali pertama tetapi selepas ya. ini mungkin kita dapat uh, fahami juga dalam projek mega dan juga skala besar seperti ini juga mungkin ada beberapa elemen dan juga faktor-faktor lain yang menjadi penyumbang kepada uh, kejadian dan juga tragedi yang seperti ini berlaku. Walaupun tadi kita secara forensik kejuteraannya Prof mengatakan bahawa elemen utama seperti cuaca itu memainkan peranan utama tapi mungkin ada juga ciri-ciri lain atau elemen-elemen lain yang mungkin uh, uh, menyebabkan kejadian ini berlaku satu perkara dan juga mungkin kita nak melihat juga dan juga fahami beberapa perkara dan prosedur yang lain yang mungkin kita dapat perincikan selepas ini Prof kita Berhenti dah seketika dahulu. Kita jumpa lagi dalam agenda awal ini selepas ini.